Okay, hari ni kita akan cakap pasal spoiler talk and recap Avengers Endgame. Okay, aku nak emphasize yang aku tengok movie ni sekali je, so mungkin banyak yang aku miss out. Korang boleh komen kat bawah apa-apa yang aku salah ke, ataupun kalau korang ada teori orang ke apa kan, so korang boleh komen kat bawah. Okay, kita start. Avengers Endgame ni aku boleh kategorikan dia dalam 3. Part pertama, macam mana diorang handle after what happened in Endgame. Second part is the time heist, and third part is the epic war happens at the end of it. So kita start recap balik yang first introduction. Kita jumpa dengan Hawkeye punya family. Kita dapat tahu yang Hawkeye, the whole family tiba-tiba vanish. So kat sini pun kita dah tahu vibe cerita ni macam mana, a long dark road. So first part is how they deal with what happened in Endgame. So kita start daripada Iron Man dengan Nebula still stuck in space. Diorang punya spaceship tu. Iron Man nampak macam dah nak mati, but end up Captain Marvel tolong selamatkan dorang and bawa dorang back to Earth. So bila dorang turun balik kat Earth, dorang buat satu discussion yang macam mana dorang nak hapuskan Thanos ni. Nebula cakap dia tahu exactly mana Thanos, and also time tu kalau tak silap aku, Black Widow perasan yang ada something happens in another planet. So that thing means that Thanos ada guna sekali lagi gauntlet tu. So dorang kumpul, dorang terus pergi ke planet Thanos tu, and sekarang ni time tu Thanos dah jadi farmer. So time tu dorang attack, memang attack betul-betul lah dalam Thanos punya pondok tu. Kira time tu kita dapat tahu yang Thanos dah hancurkan all 6 Infinity Stones. So time tu juga Thor pergi slash kepala Thanos ni, and time tu memang aku surprise gila sebab previously dekat Infinity War kau tengok memang susah gila dia nak bunuh si Thanos ni. Tiba-tiba Endgame ni sekali slash je mati terus. Tapi kau dapat nampak lah yang Thor ni memang marah gila and sedih. Kira dia tak boleh nak reverse the time . And time ni juga aku rasa ramai gila audience kat wayang aku terkejut, termasuklah aku kak. And also time ni kita tak tahu apa yang what will happen kan. Memang blank, aku tak tahu langsung macam mana jalan cerita seterusnya. So kita go to 5 years later, yang dorang ni tengah basically deal what happened after dorang bunuh Thanos tadi ni. Semua orang tengah deal with the depression and everything, but except Iron Man yang tengah happy dengan anak dia build the family with pepper pots. And kat situ juga anak dia tengah main dengan topeng warna biru macam Iron Man tapi lain. So kat situ kita tahu Tony Stark cakap yang itu pepper pots punya, tapi dia tak pernah pun nak pakai apa barang yang Tony Stark buatkan untuk dia. So it's a throw line, tapi kita dapat tahu apa sebenarnya topeng tu at the end of the movie. Time dekat Ant-Man 2, kita tahu yang Ant-Man stuck dekat Quantum Realm. Sekarang ni dia punya van tu dekat store mana lah, tiba-tiba ada tikus tu terlanggar switch on ke apa, suddenly keluar balik Ant-Man. So Ant-Man pun cari balik family dia. Finally they found out that Casey, anak dia tu dah besar sebab dah lebih 5 tahun kan. Dia straight pergi ke Avengers punya center tu and jumpa dengan Black Widow and Captain America. So diorang bincangkan yang soalan ni bagi tahu yang dia ada idea untuk macam mana untuk reverse the whole thing back dengan menggunakan this time machine . Diorang decide untuk jumpa dengan Tony Stark, tapi Tony Stark reject, and then diorang pergi jumpa dengan Bruce Banner, and Bruce Banner cakap okay, dia boleh try walaupun not in his expert field, tapi dia still akan try. Tapi rupanya Tony Stark memang dah try buat dekat rumah dia. Dia dah try banyak kali lah, aku tak tahulah aku tak ingat berapa kali, tapi banyak kali dia dah try macam dia nak buat this time machine kan, tapi tak pernah jadi. But satu malam tu somehow dia dapat solve the equation untuk buat this time machine. So ada macam funny bit sikit. Hulk plus Bruce Banner, aku akan panggil Hulk je lah. So Hulk ni dia try buat Scott Lang ni masuk time machine, keluar time machine keluar. Time tu dia jadi muda
jadi tua, jadi baby. Yang kat situ kita tahu yang diorang still tak dapat perfect this time machine. But then Tony Stark datang, yang dia cakap dia dah tahu macam mana nak buat, and then they try to create this machine. So diorang nak assemble the team. Hulk dengan Rocket Raccoon pergi ke New Asgard, iaitu macam kampung nelayan lah, Thor punya kampung baru kan. Tapi yang kelakarnya sekarang ni Thor dah gemuk gila. Plus dia dengan Croc yang ada dalam Thor Ragnarok tu pergi main Fortnite. Part ni agak kelakar. Tapi kat sini jugalah kita tahu yang Thor ni memang tengah miserable gila lah. Memang dia try nak lupakan apa jadi dengan dia dengan tim-tim dia dulu. So sambil diorang buat time machine ni, diorang buat research and diorang found out that ada 3 tahun yang berbeza, and setiap tahun tu ada few stones yang ada kat situ. So macam kat New York ada 3 stones dekat time 2012 kalau silap aku. So diorang kena pergi balik and ambil and bawa balik ke present day. So ini dah start dia punya the second category, iaitu time heist. Okay, 3 stone ada kat New York, iaitu movie First Avengers. Ada time stone, ada space stone, and ada mind stone. For the first stone, Hulk kena pergi minta dengan the ancient one. Dia cakap dia tak boleh kasih lah kan, tak boleh kasih macam tu je. So Hulk pun terangkan yang dia try to repair apa yang terjadi dengan timeline dia. The ancient one pun cakap yang kalau dia kacau satu timeline lain akan rosak tau. Tapi Hulk beritahu yang Doctor Strange yang suggest diorang untuk buat benda ni. So time tu sebab The Ancient One kira untuk kaum diorang, Doctor Strange ni kira the highest kan, kira paling power kan. So dia decide untuk kasih juga stone tu dekat Hulk. Untuk space and mind punya stones, Iron Man, Captain America dengan Ant-Man pergi ke apa yang First Avengers yang diorang duk gaduh-gaduh yang ada 360 pen, diorang punya team kan dekat New York kan. So diorang try untuk heist 2 stones ni dalam satu masa lah. So benda ni agak panjang, tapi ada scene yang Captain America versus Captain America. Aku suka part tu sebab it reminds me game apa Marvel vs Capcom kan, macam kau boleh lawan Captain America lawan Captain America, macam game lah. And also ada juga yang part apa Captain America turun daripada lift tu, yang tu sama macam kat Winter Soldier kan. Time tu patutnya dia gaduh kan kat Winter Soldier tu, tapi yang ni dia macam dia cakap Hail Hydra. Macam part tu memang kelakar gila. Aku rasa apa antara audience kat hall aku tu memang gelak gila time ni. So Captain America dapat Mind Stone tu. Iron Man dengan Ant-Man ni try dapatkan Space Stone atau Tesseract lah. Somehow macam mana terlepas Tesseract tu daripada tangan Iron Man. Loki dapat balik, Loki hilang. So diorang kena fikir macam mana diorang dapatkan Tesseract tu. So Captain America dengan Iron Man decide untuk pergi balik tahun 1950-an, and Ant-Man balik bawa yang apa Mind Stone tu balik ke diorang punya base tadi. So diorang pergi balik dekat bunker untuk Winter Soldier tak salah aku. So diorang turun bawah and Iron Man dapat dia punya stone tu. Tapi dia jumpa terserempak dengan bapak dia. So time ni a little bit emotional lah. Kita tahu yang Iron Man ni apa dalam apa baru ayah dia meninggal kan, and kita tahu yang Bucky bunuh ayah dia apa semua dekat Civil War. So time ni memang agak sedih lah. So kita dah tahu yang Iron Man dan Captain America dulu pun dapat. And kat sini juga ada Captain America nampak dengan dia punya old girlfriend. Nebula dengan War Machine cari Power Stone yang ada dekat first Guardians of the Galaxy. Time kalau korang ingat time yang Star-Lord duk menari tu kan, time tu lah ada apa, diorang pukul si Star-Lord ni, diorang ambil stone tu and diorang try bawa lari lah. Kira Nebula yang baik ni, yang present day punya Nebula ni, somehow dia boleh connect dengan Nebula yang jahat yang ada dekat that timeline. So Nebula yang jahat ni dia macam tunjuk apa yang dia nampak, apa yang Nebula baik ni ingat kan. So Thanos ada kat situ juga dengan Gamora.
So diorang tahu apa plan Avengers untuk nak snap balik lah, untuk dapatkan balik apa yang diorang hilang sebelum ni. Time ni memang Nebula pun dah GG lah, sebab nak pergi balik ke present day dengan si War Machine ni. War Machine dah dapat balik, tapi Nebula tak sempat sebab dia punya mind ada problem sikit time tu. So dia rebah, jatuh pengsan, and then diorang dapat capture lah si Thanos, Gamora dengan Nebula ni tadi, capture si Nebula yang baik ni. Kita pergi kat heist yang lain pula, iaitu untuk Soul Stone ni kat Vormir, yang kalau Infinity War Thanos bunuh Gamora, anak dia tu semata-mata untuk dapatkan Soul Stone kan. So kat sini kita follow Hawkeye dengan Black Widow. Time ni aku fikir juga, kenapa si Nebula tu tak bagi tahu awal-awal yang kau kena sacrifice salah seorang kan. Tapi mungkin sebab Nebula tak, untuk Infinity War bila Thanos dan Gamora pergi ke Vormir tu, only Thanos je balik, yang Gamora tu tak balik. So tapi dia tak tahu kenapa, maybe dia bunuh ke apa kan. So kat sini Hawkeye dengan Black Widow tahu yang salah seorang kena sacrifice, baru diorang dapat stone tu. So kat sini diorang macam gaduh sikit lah, nak bunuh diri punya pasal, nak selamatkan, yelah, whatever it takes kan, untuk selamatkan diorang punya geng-geng sebelum ni. So diorang try untuk bunuh diri untuk dapatkan stone tu, tapi end up Black Widow yang mati. Macam time ni another scene yang sedih lah, macam tengok memang sebab Black Widow proper female Avengers kan. So macam sedih lah Black Widow mati time ni kan. Tapi aku boleh nampak sebab kita tahu yang Hawkeye ni ada family kan. So Black Widow aku dapat teka gak lah yang confirm Black Widow akan bunuh diri untuk jaga family Hawkeye ni. So satu lagi stones dekat Asgard yang ada dalam Thor The Dark World. Kat sini Thor dengan Rocket Raccoon yang pergi. Thor kantoi dengan mak dia kat situ tahu yang dia daripada future. So kat sini pun ada emotional punya scene macam, tapi tak seberapa lah. Just kat sini mak dia try tolong untuk push dia punya semangat sikit lah, untuk Thor ni move on daripada apa yang terjadi kan. And Rocket Raccoon pergi ambil stone tu. Itu je lah. And ada few seconds of Natalie Portman. Macam aku rasa wow, berapa saat je dia punya ni. Aku tak tahu dia ambil daripada dia punya movie lama. Semua dah balik-balik ke present day, kecuali Black Widow yang mati tadi. Untuk Nebula yang jahat tu, yang replace Nebula yang baik tu, yang still dekat timeline yang lama kan. So kat sini Iron Man create a new gauntlet, yang tangan tu, sarung tangan tu, untuk hold all 6 Infinity Stones. And kat sini juga the one and only yang worthy untuk snap adalah Hulk, sebab yang lain tu tak strong enough untuk withstand whatever happens after the snap. Time ni juga Thanos and the gang tu dengan ship dia apa semua berjaya untuk go through the portal yang diorang buat tu kan. Diorang dapat device and the pin particle daripada Nebula baik tu yang allow they to go through the time machine. So bila Hulk snap je, kita dapat tahu yang okay, semua orang dah ada balik daripada phone Hawkeye tu yang tulis wife dia dah call kan. Time dia angkat je, nak jawab je call tu, boom, habis semua kena tembak kan daripada ship yang Thanos bawa. Meletup habis lah. Time ni kau ada fikir macam maybe one of them die sebab memang teruk gila dia punya tembak apa semua kan. And then this is the start of the epic war. So ada 3 kan tadi kan. So ini the last one. So kat sini aku breakdown yang Thanos versus Captain America, Iron Man dengan Thor. Hulk dengan Ant-Man try tolong War Machine dengan Rocket Raccoon. Kat sini ada main kejar-kejar sikit lah, sebab Hawkeye dapat dia punya gauntlet tu. So dia bawa lari daripada monster-monster atau konco-konco Thanos ni. Tiba-tiba jumpa dengan yang Nebula yang jahat ni. So kat sini dia ada stand off antara Nebula jahat nak try kill si Hawkeye ni. Tiba-tiba kat situ juga ada Nebula baik dengan Gamora. Si Gamora ni untuk tolong dia untuk kalahkan Thanos. Dan Nebula baik ni tembak Nebula jahat. So kat situ kita tahu yang gauntlet tu safe and Gamora tu join the team. We back at the fight. Memang teruk gila lah. Iron Man, Captain America dengan Thor ni teruk kena belasah dengan Thanos.
And sampai ada satu masa yang Thanos ni try untuk bunuh Thor ni tau. Dia nak push hammer yang baru tu kan dekat dada Thor ni. But then suddenly ada fling, ada hammer lama yang Thor pakai tu kena kat Thanos. Time tu memang aku macam siapa pula ni kan. Lepas tu lupa je Captain America. Memang aku tak agak langsung. Kau boleh agak jugalah sebab dalam Age of Ultron dia ada tunjuk yang dia almost nak angkat benda tu kan. Tapi finally kita dapat tengok kat sini yang dia actually boleh, dia worthy lah untuk pegang that Mjolnir benda atau macam mana nak sebut yang hammer Thor tu. Time ni salah satu yang macam audience aku gila terus lah, macam gempak gila memang. Aku pun memang excited gila tengok time ni. By the way, ada awal-awal tu ada part yang macam cool gila. Thor dia panggil dua-dua dia punya hammer tu. Macam aku rasa macam gempak gila, ada guna dua hammer untuk lawan dengan Thanos ni. But still diorang tak dapat kalahkan si Thanos ni. Walaupun diorang dah, even Captain America tu dah try pukul dia banyak kali pun still tak mati juga. And dia punya shield tu pun habis kena pukul dengan Thanos. And time tu basically dah almost, yelah, semua dah almost defeated. And Thanos bawa pula dia punya army ramai-ramai apa semua tu nak attack. And time tu kau dah boleh agak yang the snap already happen kan. Time ni aku tengah tunggu bila diorang nak tunjuk geng-geng diorang ni datang. Bila start je portal Doctor Strange tu buka, aku cakap yes, this is the time yang semua daripada mati kat Infinity War tu semua datang balik. And also yang tak juga macam yang kawan si Thor tu, still this one is macam goosebumps lah. Memang kau tengok semua ada, memang gempak gila lah. So time ni memang scope dia besar gila. The epic war begins. Tapi kita fokus kat gauntlet tu je. Still Hawkeye pas gauntlet tu dekat Black Panther bawa lari. And then pass to Spider-Man. And Spider-Man pun bawa lari apa semua. Aku lupa yang part yang Pepper Potts tu, finally kita dapat tahu yang dia pakai the suit. Tapi awal-awal aku tak perasan tau, sebab macam agak, yelah, kau nampak macam ada someone terbang tapi kau tak tahu siapa. But at the end macam ada part yang those all the female Avengers yang ramai-ramai tu, baru kau tahu okay, this one is Pepper Potts punya. But somehow the gauntlet sampai dekat Thanos juga. Time ni memang nervous gila lah, sebab kita tahu kalau Thanos dapat benda tu, basically it's GG lah. Basically habis apa yang diorang try usahakan ni. Iron Man, Captain America, aku rasa semualah try untuk tak nak bagi si Thanos ni pakai that gauntlet. Even Captain Marvel datang untuk try to remove that gauntlet daripada tangan Thanos, tapi tak dapat juga. So bila dia pukul tu, Captain Marvel tercampak. So dia fokus on Iron Man. Iron Man tengok dekat Doctor Strange dia macam tunjuk one. So it means this is the only one possibility yang daripada berapa million, aku tak ingat lah. Dekat Infinity War dia cakap ada satu je possibility yang diorang dapat kalahkan Thanos ni. Kat situ Iron Man dah tahu yang okay, this one the only possibility yang dia boleh kalahkan Thanos. So dia pergi kat Thanos, kira dia attack lah Thanos. And then somehow dia switch ataupun dia macam tarik that gauntlet. And dia macam dia pakai gauntlet tu, aku tak tahu lah macam mana dia punya teknologi kan, Iron Man punya teknologi. Somehow dia pakai that gauntlet and dia snap. Bila dia snap, habis Thanos punya army. Even Thanos sendiri mati time tu. And kat situ juga yang kita tahu yang it's the end of Iron Man. Kat situ again, aku rasa antara yang paling powerful emotional scene yang mula-mula Spider-Man pergi kat dia kan, peluk dia apa semua, and then Pepper Potts sedih. Kat sini aku mengharapkan anak dia tu, kalau anak dia tu datang, sebab anak tu dah lah comel kan. Kalau anak dia tu datang, aku rasa lagi bertambah powerful lah, bertambah sedih. Aku confirm mengalir air mata aku time tu. Iron Man mati, and then kita pergi ke funeral dia. So time funeral tu dia macam ada shot semua orang yang semua Avengers dengan grup-grup dia kan. Tapi at the end of it ada seorang mamat ni kelakar agak dia, kenapa dia letak budak ni yang ada kat Iron Man 3 tu, tapi dah besar.
So time ni macam kelakar agak macam, oh semua kenal. Lepas tu dia ni siapa pula lama kan fikir apa dia ni. So kita follow Captain America, Bucky, Sam dengan Hulk. Dorang Captain America ni nak time travel untuk hantar balik Infinity Stones tu. Diorang guna time machine yang baru. Bila Hulk start the time machine, Captain America gone, and then 5 seconds later tiba-tiba tak keluar-keluar. So diorang pan to the lake. Ada seorang orang tua lah duduk kat lake tu. So Sam dengan Bucky pergi. Lepas tu kita tengok rupa-rupanya Captain America yang dah tua. Aku rasa maybe dah 100-200 tahun. Sebab muka dia tu memang tua gila lah. Macam Dr. Mahathir pun tak tu, macam tu kan, 90 itu. So kat sini Captain America kasih shield dekat Sam. And kat komik kalau tak silap aku, dia ada Sam akan jadi the next Captain America atau sort of and also even Bucky pun ada dalam komik. Macam-macam lah version kan. Tapi aku rasa untuk MCU, next MCU, Sam akan jadi Captain America. Okay, yang kat sini aku pun tak pasti sangat pasal time travel, macam mana Captain America tiba-tiba jadi tua sebab dia choice. Mungkin sebab dia tukar the timeline time dia hantar stones tu. Probably korang boleh theorize sendiri pasal benda ni. Okay, tu the end of Endgame, the end of the recap. So aku ada few yang macam question yang aku try to answer lah. Ada few lah persoalan yang aku tengok orang bangkitkan kan. Antaranya kenapa Captain Marvel last baru datang. Sebab yelah orang tengah struggle kan, baru dia datang. So kat sini kalau tak silap aku, Captain Marvel sendiri pun ada cakap yang dia jaga the whole macam universe, macam besar gila, the whole galaxy lah boleh kita kan. So macam dia banyak kerja lain. And then the planet Earth ni ada Avengers, so dia tak concern sangat. But still in case of emergency dia akan datang tolong. So untuk time travel, betul ke untuk time travel untuk cerita ni kan? Again, nope, I don't think so. It's not perfect, but aku rasa it's good enough. Aku rasa apa yang dia explain tu, kau tak boleh lah nak fikir deep sangat kan. Kalau deep sangat pun memang kau akan rosakkan the enjoyment of this movie kan. It's a good enough. And also yang part diorang ada cakap pasal the whole movie yang try buat macam Back to the Future. Aku paling gelak gila time dia cakap hot tub time machine tu. Memang aku gelak gila time tu, seriously. Sebab macam benda tu macam aku rasa movie tu tak se-famous movie-movie yang diorang mention tu. So macam kelakar gila time tu. Aku ada perasan juga, ada orang tanya time last tu kan ada scene Spider-Man masuk kelas terbalik kan. So orang cakap kenapa dia masuk kelas balik kan, dah 5 tahun kan. So kat sini aku rasa time travel dia, apa yang terjadi kat snap tu, bila dia snap tu dia masuk dalam satu macam quantum realm lah. Contoh lah, so dia hold diorang punya tahun kat situ lah dia. So basically macam let's say Spider-Man tu 15 tahun contoh kan, 15 tahun. So bila dah 5 tahun ke hadapan, bila dia orang datang balik ke present day, diorang still 15 tahun. So macam tu lah. So tandanya diorang kira dia masuk kelas tu sebab dia still 15 tahun lah. Yang orang dalam present day ni 15 tahun dia dah jadi 20 tahun lah, dah kerja lah kot. Okay, lepas tu ada lagi satu, kenapa time Infinity War dia snap and then randomly half of the universe gone kan. Tapi kat sini Endgame boleh pula ubah-ubah kan. Boleh pula kau snap, tiba-tiba dia ni datang balik. Bila snap ni kau hancurkan stones, Infinity Stones tu. So aku rasa ini salah satu dia punya weakest spots lah. Sebab diorang tak terangkan kat Infinity War. Aku rasa diorang tak terangkan pun yang actually this Infinity Stones boleh macam kau fikir je apa kau nak, kau snap and kau dapat. Aku rasa lebih kurang macam tu lah. Sebab aku pun tak tahu lagi, untuk aku tak tahu sangat pasal Infinity Stones ni, bukan aku, sebab aku bukan comic fans. So kalau siapa-siapa yang tahu, korang boleh komen kat bawah.
aku tak sure kenapa, macam mana Infinity Stones ni actually happens, macam mana kalau kau snap tu kau just fikir apa kau nak, kau snap kau dapat. Mungkin macam tu lah kot. Okay, so that's the end of it. Again, mungkin banyak benda aku miss out dalam recap dengan spoiler talk ni. So korang boleh komen dekat bawah kalau aku ada tersilap ke, ataupun apa korang punya teori tentang this time travel. Apa komen korang tentang this whole movie Endgame, and also the last 22 movies of MCU, the end of the phase 3 kan. Again, thank you very much for watching. Please do like this video and subscribe this channel. Thank you very much.